Diang dangan bersama rampai pagi buka cerita. Alhamdulillah badiang dangan datang kemari. Mudah-mudahan semua gembira. Diang dangan dahulu 60-an, 70-an radio baru naik menyiarkan. Orang ditunggu orang. Badiang dangan dibawakan ai Mula Abdurrahman. Kini ku cuba menimbulakan. Diang dangan dikenang orang, diang dangan ditunggu orang. Cerita bujang si gandam kini ku ubah zaman berzaman. Selamat datang Tuan Narudin bin Haji Ahmad alias Nordin. Masya Allah. Jadi berbesar hati menghadirkan Tuan Narudin kemari ya. Dikenali juga dengan Kalondan Narudin, Nordin ni orang Melagau. Sudah lama sebenarnya agak berkecimpung dalam bidang seni, budaya, tradisi kita ni ya. Tapi terus Tuan Haji bercerita kali ya. Boleh, silakan. Sebenarnya kita ni andang dari dulu berdiandangan ataupun bermula dengan seni lain. Seni lain. Sebenarnya kedakuan ini bukan profesionku diangdangan. Tapi sebenarnya kedakuan ini adalah salah seorang pemantun ataupun pemukun. Tapi ada cerita di sebalik itu. Semasa bertugas di pendidikan Kong, jadi ada salah seorang pegawai untuk meminta kedaku untuk membuat persembahan diangdangan. Sebenarnya kedaku sendiri pun indah tahu apa sebenarnya diangdangan ini. Namun, pada masa itu. Pada masa itu. Tapi alhamdulillah barangkali atas nyorang pertolongan daripada ada salah seorang kawan mencarikan dua penceritaan bujang si gandam dalam diangdangan itu. Jadi ku dengarkan, ku halusi macam mana rentak gendangnya, macam mana pembawaan ceritanya. Alhamdulillah berhasil. Tapi berfikir macam mana cara aku akan mengulahkan diangdangan itu. Sebabnya diangdangan yang aslinya tu bila dibawakan ia macam ada satu aura yang datang. Jadi terfikir dalam satu persembahan kubahkan diangdangan zaman berzaman. Mengapa kita aku mengubahkan ke sana? Ia dapat ku mengambil satu nyorang apa yang ada di depan mataku. Suasana yang ada tu. Jadi itu yang ku jadikan cerita. Sebabnya kalau mengikut daripada alur cerita daripada diangdangan yang asal, ia sebenarnya bukan cerita banar. Ia macam ceritanya orang cerita dewa-dewi rekaan. Bujang si gandam itu pun memang ceritanya jalan ceritanya itu memang anulah. Jadi dari sana aku berfikir mungkin boleh. Jadi alhamdulillah persembahan yang pertama tu mendapat sambutan. Dari sana mulai ceritanya diangdangan itu selalu kubawakan. Tapi berbeza-beza ceritalah. Di mana rujukan kita mendengar lagu diangdangan ini? Saya percaya selain daripada kita menghadirkan ataupun menarasi cerita sebagai lirik dalam diangdangan itu, mesti ada melodi diangdangan ini, Pak. Diangdangannya sebenarnya tidak ada irama lain. Cuma itu saja. Itu saja. Rujukan kita dulu dari mana, Tuan? Sebenarnya rujukan itu tidak ada berfokuskan kepada rujukan yang memang benar-benar adalah. Cuma hanya mendengar daripada penceritaan orang. Macam mana bunyinya? Macam mana, kemudian ceritanya macam mana. Dan lepas itu, itulah daripada rakaman itu. Dua rakaman cerita bujang si gandam itu. Itu yang sebenarnya rujukanku yang memang permulaan lah. Sebab daripada apa yang kita bawakan persembahan tadinya bermula dari tahun 60-an yang lebih kurang. Diangdangan Ani mula kerana siarkan di Radio Brunei. Cerita bujang si gandam. Itu memang cukup popular tu Banara. Jadi dalam setiap kali kada aku membuat persembahan diangdangan itu, sebenarnya memang ku selitkan asal usul diangdangan itu apa,
and then lepas itu siapa penjandangan yang mula-mula, itu supaya orang mengingati balik siapa sebenarnya penjandangan yang mula-mula membawakan. Jadi ada kusabutkan tadi Aimullah Abdul Rahman. Ia adalah salah seorang penjandangan yang mula-mula membawakan dalam cerita Bujang Segandam. Dan pemegang watak Bujang Segandam itu Allahyarham Ebi Syahri. Ebi Syahri, penyanyi, seorang penyanyi lama. Jadi ia yang ada memang kedialah yang memegang watak cerita Bujang Segandam itu. Pada tahun 60-an. Kalau dapat tahu ni Tuan, mula-mulanya sebagai pemukun dan pemantun terus tak. Kalau dalam sebagai pendiang-dangan ni sudah berapa lama ni? Sebenarnya masih barulah dan masih lagi orang boleh dikatakan budak baru belajar lah. Tapi walau macam mana pun orang alhamdulillah penerimaan orang itu feedback daripada orang. Dan ini pun orang alhamdulillah dikenali atas asbab daripada iklan sebelum Sungkai. Dari sana saya rasa orang memberi kesan, membagikan kepada aku satu semangat lah. Benar. Sebabnya diminati oleh kanak-kanak, bukannya orang dewasa. Anak saya je Tuan. Iya kah? Apal. Ya, kerana minggu pertama lain tu isinya. Memang. Kan. Sudah minggu akhir pasal masang cucur lah pindahnya. Akan habis puasanya. Jadi diorang suka mendengar. Ya, sebenarnya itu aku pun berfikir sebenarnya jadi satu cabaran pulang arahku. Mengapa aku memberitahu macam itu? Jalan penceritaan untuk bulan puasa tu terpaksa aku mengambil apa yang ada dalam puasa. Benar. Jadi suasananya macam mana? Kalau aku kan bercerita waktu zaman ani memang banyak macam. Tapi alhamdulillah dapat satu idea bercerita yang 20 tahun yang lepas. Jadi itu yang sebenarnya. Tapi alhamdulillah penerimaan itu memang sampaikan kanak-kanak yang berumur 6-7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun menghafal satu lirik satu rangkap gangan-gangan itu. Alhamdulillah. Itu yang uniknya. Pasal you bukan saja fikir kita ni elemen nostalgia. Bagi tapi orang ada dulu. penceritaan di dalam itu. Dan ada yang memerhati, yang lain sudah ceritanya ni. Rupanya masuk sudah minggu kedua, tengah puasa sudah ujung puasa tu, kan berceritanya puasa tu kan tutupnya orang masang cuculnya, pasalkan rayanya, mengambil buluh. Itu yang saya ingat lah. Itulah yang siap kita didengarkan. Spontan dalam penceritaan itu, Tuan. Macam mana? Macam mana? Sebenarnya ini sebenarnya mengajar kita ni menguji minda lah untuk kita ni kan membuat satu penceritaan. Baik sebenarnya profesi saya memang seorang pemukun. Waima pun dalam bermukun, sebenarnya dalam bermukun itu pun sendiri kita ni mencipta pantun itu pun hasil daripada pemikiran kita ni. Ilham kita ni sendiri. Sama juga dengan yang dangan ni. Macam mana cara kita ni untuk mengulahkan ke dia penceritaannya tu macam mana supaya menarik orang itu. Tapi kadang-kadang dalam dangan ni kita ni boleh bersuka. Maksudnya bersuka itu kita ni melihat suasana, kita ni jadikan ia satu gurauan, satu cerita dalam gurauan. Macam itu. Kalau dapat tahu Tuan, apa bezanya bermukun sama berdiang-dangan ini? Okey, dalam bermukun kita ni berpantun. Dalam berdiang-dangan kita ni bercerita. Tetapi yang menyamakan ia mesti berima. Berima kalau yang macam, sama di penghujung. Kalau macam pantun itu, isi pantun itu yang kita ni gunakan untuk kita ni kan menjawab balik. Tapi dalam berdiang-dangan itu rimanya di ujung itu saja macam a ra macam itu. Dia semestinya berpembayang ni Tuan. Pembayang dah. Ia satu alur jalan cerita. Alur cerita macam misalnya dari tadi pagi ku datang kemari. Datangku dilagau oleh rampai pagi, berdiang-dangan aku di sini. Sama Sarina dan Hani. Penyampainya lawaknya. Macam itulah. Tapi saya percaya sebagai seorang pendiang-dangan, hatta sebagai seorang pemukun, mesti mempunyai kaya dengan kosakata, perbandaran kata tu. Jadi bukan orang calang-calang sebenarnya, orang yang boleh menguasai hatta berpantun ataupun pendiang-dangan ani. Dan kalau orang sekadar nganyakan berdiang-dangan tapi indah pandai mengolah cerita itu, menjaga rimanya dengan betul, pasti akan menarik tuan. Ya, betul. Jadi itulah yang kita ni jaga sebenarnya. Dalam orang pembawaan daripada segi ayat,
daripada segi perkataan, dan sekaligus ia bukan sebenarnya untuk keteknikan suka-suka saja. Sebenarnya supaya orang itu minat mendengar dan faham apa maksud jalan cerita. Sebab apa? Macam kita ni menyampaikan satu jandangan, apa yang menjadikan orang suka dalam jandangan itu? Adakah ia daripada rentak gendangnya, ataupun rentak iramanya, ataupun daripada ayat-ayat yang dibawakan. Tapi perlu kita ni menjaga ayat-ayat ini. Sebab itu aku kadang-kadang kalau jandangan ini, kebanyakannya aku membawakan dalam bahasa Ketani. Brunei. Sebabnya kalau menggunakan bahasa standard, ia patahan ayat itu memang payah. Susah. Payah. Jadi kalau bahasa Brunei senang dialunkan. Kemudian dalam jandangan ini sebenarnya ia memerlukan suara yang melangking. Ayat itu bah. Melangking. Sebabnya ada rimanya yang di atas bah. Atau dapat saya bayangkan sebagai seorang penyanyi dia semestinya pandai berdiang-dangan tadi. Karena suara yang dilontarkan dalam berdiang-dangan ini lain bah. Tajam lagi. Kalau tadi menyanyi itu tadi balun-alun suara tadi berdiang-dangan itu di mana alun kuah ni nada semua melangking ya. Jadi tapi ada juga alun kalau didengar dari Tuan Narudin itu. Maksud vibrato maksud saya. Kalau menyanyi biasa tu tadi ada vibrato tapi dalam berdiang-dangan itu ia melangking. Itulah perkataan yang sesuai melangking. Melangking itu suara dia atas lah. Orang kata ni nyaring bah, tajam bah, tajam. Kemudian kadang-kadang ada orang macam meneriak bunyinya kan, tapi sebenarnya ia itu sebenarnya keunikannya jandangan itu. Kalau dulu ini sebagai salah satu kaedah ataupun medium hiburan orang zaman-zaman dulu dulu mana ada bermikrofon. Jadi suara yang nyaring itu sebagai satu bonus betul untuk orang mempersembahkan kepada masyarakat. Kalau dulu yang saya faham ataupun saya diceritakan dulunya, ya tadi kalau dulunya ni di pantaran ninya. Masyarakat di kampung Aing di pantarannya bercerita arah cucunya dengan cara berdiang-dangan. Jadi suara itulah menjadi bagi saya salah satu ciri keindahan jandangan itu sendiri. Sama juga macam bermukun kan. Kalau bermukun itu perlu ada suara yang lantang dan perkataan sebutan yang bulat. Dan sama juga dengan besi dundang sama. Dundang dan diangdangan. Ya sebenarnya di Brunei ini kita ni ada dundang dan diangdangan. Tapi bila saya mendengarkan di kawasan Borneo, sebenarnya diangdangan ini ia ada hampir sama dengan di Kalimantan yang namanya madihin. Jadi kalau di Brunei diangdangan, kalau di Malaysia di sebelah Semenanjung ia hampir serupa dengan gurindam. Jadi ada hampir kesamaan dalam. Bagaimana dengan berdundang? Bis kita boleh menguasai juga tuan. Alhamdulillah. Jadi apa beza irama dundang sama diangdangan? Dundang ya banyak irama. Dundang beranyut, dundang biasa. Dan kemudian mendayut apa namanya? Iya beranyut. Beranyut, mendayut beranyut kalau dundang. Ada boleh bagi contoh sedikit? InsyaAllah. Pasal dulu saya ingat di rancangan radio selain daripada bermukun ada juga ni berdundangnya setiap malam minggu dulu Sedikit Tuan Haji, beza berdundang sama berdiang-dangan. Kalau berdundang ia menggunakan pantun. Silakan. Dang dundang malai dang dundang disayang orang itu berdundang. Baik Tuan Haji, apa harapan BIS kita ke depannya? Barangkali saya percaya BIS kita pun akan mencari legasi ataupun pertiji yang boleh menguasai bukan hanya berdundang barangkali tetapi berdiang-dangan dan pemukun, pemantun. Harapan kepada aku sebenarnya mudah-mudahan bukan saja mukun, bukan saja berdiang-dangan, malahan insyaAllah berdundang ataupun akan dicuba untuk memperkenalkan kepada anak-anak muda. Tapi penerimaan buat setakat ini alhamdulillah memang memberangsangkan dan insya-Allah diangdangan ini akan dibengkelkan dalam sedikit masa lagi melalui Jabatan Pendidikan Curriculum. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah barangkali diangdangan ini sudah semakin meluas dan insya-Allah akan dibawakan ke wilayah Persekutuan Labuan di Hambuyat Semangkuk Agong minggu depan. InsyaAllah. InsyaAllah. Semoga kita dapat melestarikan lagi budaya warisan tari di negara Brunei Darussalam. Terima kasih Tuan Nurdin. Terima kasih juga para penonton kita ni yang terus setia bersama Rampai